Assalamualaikum guys, welcome back to Vlog Abang Gan. Okay, so dah lama sebenarnya saya tak buat vlog dalam kereta tau. Aku rasa agak lama lah. Sebab untuk masa 1-2 bulan ni saya banyak habis masa dekat office. Bukannya saya banyak habis masa dekat atas jalan. Previously memang saya banyak habis masa kat atas jalan lah, untuk pergi ke sini, ke sana dan sebagainya. Tetapi dalam tempoh ni saya banyak habiskan masa kat office lah. Dan hari ni welcome back to my vlog again. Dan kita bercakap dalam kereta kali ini, di mana topik ini dicetuskan baru-baru ini, yang menyatakan konten prank, di mana ada juga di kalangan follower-follower Abang Gan, dia ada minta juga supaya nak bagi menarik buat prank content. Dan I think isu ni pun telah dibahaskan agak kuat, agak besar juga isu ni dibahaskan. Di mana baru-baru ni kalau kita nak lihat pun dekat sama ada dekat mana-mana social media ataupun dekat mana-mana Google ke whatever lah. So kiranya adalah isu-isu berkaitan dengan prank ni lah. Di mana benda ni menjadi satu isu yang agak besar. Dan benda ni juga mendapat respon oleh konten-konten kreator yang lain juga benda tu. Dan tujuan saya membuat vlog ini adalah saya ingin memberi sedikit penjelasan bahawa kenapa saya juga tidak bersetuju untuk membuat konten berbentuk prank. Okay. So sebelum itulah, macam biasalah, bagi anda yang baru jumpa channel ni, so janganlah lupa subscribe ya. Dan subscribe tu tekan loceng sekali. So make sure kalau setiap kali saya ada buat video baru ke, so kau akan dapat notification lah. Okay. Mila, jangan lupa subscribe ya. So content prank. Okay, sejujurnya saya tak akan buat content prank lah. Okay, kalau tak sengaja tu memang tak disengajakan. Tapi saya memang takkan buat content prank. Walaupun konten sebegini dia boleh memberi hit yang sangat-sangat luar biasa. Sangat-sangat luar biasa. View boleh mencanak-canak. Tak payah. Kau tak payah fikirlah benda tu. Of course akan mencanak lah. Dan of course kenapa saya tidak akan buat konten berikut, sebab saya sendiri pun tak suka konten begitu. Maksudnya andai kata kalau saya tengah scroll whatever lah, Facebook ke, TikTok ke, IG ke, so kalau saya ternampak konten-konten berkaitan dengan itu, kebiasaannya saya akan skip. Saya tak akan tengok. Even sikit pun saya tak akan tengok. So kalau saya tahu berbentuk dengan prank content, saya tak akan tengok kan. Kalau orang katakan, kalau buka awal-awal tu mungkin kita tak tahulah. Mungkin setelah 2 minit kita dah tahu itu berbentuk prank, automatically saya akan ignore. Saya akan skip benda tu lah. Memandangkan saya pun tak suka konten prank, dan saya pun tidak akan membuat konten prank. Dan kalau kita melihat kepada status rakan saya, Kokom, dia pun ada menyatakan dia pun tidak akan membuat konten prank. Sebab dia kata kalau ikut dalam agama pun itu adalah satu perkara yang tidak dibenarkan. Dilarang lah benda tu kan. Sebab prank boleh menjadi keseronokan. Pada masa sama dia boleh mendatangkan kesedihan juga. Jadi maksudnya orang yang dikena prank itu mungkin akan down, akan ada mental issue dan sebagainya. So a lot of the effect yang tak bagus berbanding daripada bagus. Yang bagus, gembira cuma seketika. Tetapi benda-benda yang tak bagus itu yang berkekalan. So that's why lah kenapa saya tak setuju untuk membuat konten prank lah. So buat audien aku harap korang faham juga benda itu. Di mana kenapa kadang-kadang saya tidak menunaikan permintaan anda, sebab kadang-kadang saya merasakan permintaan itu saya tidak dapat tunaikan. Saya tak pasti jika ada orang lain yang boleh menunaikan anda punya ni, dan saya tidak akan buat. Kalau saya buat secara tidak sengaja, so mohon tegur-tegurlah saya. Saya terima dengan hati terbuka untuk menerima teguran anda semua. Jika ada konten saya buat tu adalah terlampau ataupun terkeluar daripada landasan utama lah benda tu lah. So itulah, kadang-kadang kita tak perasan, orang lain bercakap barulah kita nampak benda tu. Dan apa saya nak sampaikan, saya cuba tunaikan sebanyak mana yang saya boleh tunaikan permintaan anda. Kalau saya tak boleh tunaikan, ada sebab kenapa saya tak tunaikan. Dan itulah
kita bukannya perfect. Tapi bagi saya, if you want to become as a content creator, yang ni saya berulang beratus-ratus kali, kalau boleh berjuta-juta kali, aku akan ulang benda yang sama juga. If you want to become as a content creator, jadilah content creator yang boleh memberi manfaat kepada orang, dan bukannya menjadi content creator yang boleh menghuru-harakan keadaan, merosakkan orang, boleh mendatangkan kemarahan, kebencian orang. If you become, kalau nak macam tu, forget it lah. Anda tidak, kan kalau aku cakap tak layak kan, orang marah lah kan. Anda tak, janganlah buat macam tu. Sebab apa tingkah laku yang anda lakukan, orang akan ikut. Benda baik awak buat, orang ikut, Alhamdulillah. Benda yang tak baik, contoh yang tak baik, dipengaruhi oleh orang yang menonton, yang tidak boleh membezakan mana satu yang betul, mana satu tidak betul, itu akan menjadi satu masalah besar. So itulah, segala tingkah laku anda dilihat. If anda nak join this industry, meaning on the content creator punya industry, anda buat baik, Alhamdulillah. Okay, anda buat tak baik, ingat, benda yang tak baik yang dipandang oleh orang, benda yang buat baik orang mungkin tak pandang, kita buat baik. Tapi renung-renungkanlah ayat saya kata itu. Maaf lah kalau ayat aku ni tak betul. Biasalah kan, Cina lah. Tak ada kena-mena dengan Cina. Tak ada. Tapi itulah, renung-renungkanlah apa yang aku katakan tadi tu. Jadi content creator yang boleh memberi manfaat kepada orang, jangan bagi content creator pandangan yang tidak baik kepada orang lain. Ingat So if you want to become content creator juga, apabila anda telah masuk ke dalam industri ini, setiap tingkah laku, setiap apa yang anda lakukan, orang akan perhatikan, orang akan melihat apa yang anda lakukan. So ingatlah, so kalau nak buat something, satu benda tu, fikir 2, 3, 4 kali. Kadang-kadang kita tak terlepas, kadang kita tetap buat kesilapan, benda tu tegur, kita terima dengan hati terbuka. Okay, so buat netizen-netizen nak tegur, ada caranya. Bukannya kau kau tembak lah. Bukan kau tembak merata lah. So nak tegur boleh, tapi ada caranya. Okay, so that's it lah. Aku is a membebel time, sebab aku rasa aku perlu membeli perhiasan kepada itu, dan nasihat yang aku perlu berikan. Dan kalau boleh, setiap kali saya mengharapkanlah, yang aim saya adalah setiap kali saya membuat vlog, walaupun vlog itu bongok-bongok, bangang-bangang dan sebagainya, end up saya nak anda dapat satu message yang terbaik untuk anda. Maksudnya the end of the video, walaupun sekecil ini, at least anda mendapat kebaikan daripada video saya, dan bukannya sekadar membazir masa. Faham tak? Aku dah jadi macam penceramah dah. Betul tak? Kan? So itulah, itu aku bercakap dari segi hati aku sendiri, perasaan aku sendiri, ataupun apa yang aku nak cakap. This is not fake. Walaupun kadang-kadang katakan dalam video nampak fake, tapi this is not fake, this is real from my heart. Benda tu kan daripada hati nurani saya. Ini yang saya nak sampaikan kepada anda. Okay, so janganlah serius bang, ni lelek tak lah kan. Tapi sesekali kalau time serius, saya akan serius lah. Time kalau bongok-bongok tu, kita bongok-bongok lah, kita enjoy lah kan. Buat apa ni kan, life must go on. Wah, aku ke belakang ni cakap orang putih saja. Selepas aku pergi ambil sertifikat TTT tu, the trainer tu, hey, orang putih saja, yalah 5 hari bang. Kau bayangkan 5 hari nota je tebal ni bang. Toba 5 hari nota tebal ni. Tak apa, itu tak apa. Lepas tu orang putih 100%, bukan 99%, 100% bang. Lepas tu kau nak buat kerja sekolah lagi, orang putih juga. Sudahlah, mantap Pak Abu. Tapi tak apa, Alhamdulillah. Terima kasih atas doa anda juga. Alhamdulillah saya telah lulus. Saya telah mendapat cert tu. Maksud cert tu, saya maksudnya disahkan sebagai seorang trainer, certificate yang disahkan. So maknanya kiranya ada cert lah, kiranya ada credibility yang lebih baik benda tu lah. Okay, so see you guys on the next vlog. Jumpa lagi anda. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Minta maaf kalau ada ayat yang mengguris perasaan anda. InsyaAllah. Bye-bye.